Saudara, kita bertemu kembali. RM30 juta diperuntukkan bagi pembelian kamera badan berteknologi tinggi. Ia bagi kegunaan PDRM yang berupaya meningkatkan moral dan keyakinan anggota ketika melakukan penugasan. Perdana Menteri dalam ucapannya ketika merasmikan perbarisan peringatan Hari Polis ke-214 di Pusat Latihan Polis Pulapol Kuala Lumpur berkata ia juga dapat melindungi pasukan keselamatan daripada difitnah oleh penjenayah atau pihak tidak bertanggungjawab. Melindungi negara dan secara tuntasnya, kerajaan amat prihatin terhadap keperluan pasukan polis untuk meningkatkan keupayaannya. Sungguhpun ia melibatkan kos tambahan kepada kerajaan, namun kerajaan akan tetap menimbangkan sekiranya wujud keperluan peruntukan bagi memperlengkapkan pasukan polis. Perdana Menteri turut mengumumkan imbuhan kewangan RM500 dipanjangkan kepada semua penerima pingat Jasa Pahlawan Negara PJPN tahun ini. Ia meliputi penerima pingat yang masih bertugas atau telah bersara.